kacing jaga apa penengah ya kacing lap yang dikena tenung biang. Hadian kacing wat kapak tam sengai woi kenau belajar Miami. Kabrikan nong pak jong Florida. Empat kabrikan kau ini kecelah jong kari mereka. Hak kapak kado. Nda kacing teris tom jong ibor pulir berkibrigi besar kering caka. Hak kapak kado. Kila lap yang dikena. Uniu kenau belajar kado wisnam karta. Belajar kini kesini. Empat hadian benda keling kimi kipak kilawat ya kacing jaga jong dikena. Henry hadian bagim lap. Nda keling kini kimi kipak kilawat netip syuk ibor pulir. Kalau kencing jah jong kun jong ki, empat nak keling ki bor pulir mar mar kilon poisian di kejaka, empat kilap penlong ya kencing wad yang niuk kena. Hadi nak kenta kencing wad kapak lam jong tan, kawi ke helikopter kapuran di kejaka pan wad lang ya kencing jah jong niuk kena. Hak kapak kado, kila syam yang niuk kena kejaka kapun poi perkat. Hak kapak kapak penengok kalong, empat kila syam yang niuk kena. Hak ketenom jong yang sa jong u, empat hak ni ke video, pila pun yu yik ni kencing jah. Empat kencing keren juga nih buat pulit, empat kilalap ini kena. We're asking one of our people on our assignment desk to call police and let them know that the child is okay. He's sitting there on a tarp. He appears to be in good shape. Halor kene, nak keling nih buat pulit kila erap nih kena empat penhiaran untuk mieng. Empat kila kelijing keliru nih kena, empat nak ikat daw. Bau cah nak kacang kijing kesem. Henry nih kena lajuab. Bau umkuat setiap beli sahaja kata kejaka. Empat ke sekolah juga kemud penyelam kai. Kau boleh cuba.